Pengarah filem Mamat Khalid Meninggal Dunia. Pengarah filem terkenal, Mamat Khalid meninggal dunia pada pukul 12:30 tengah malam tadi di Hospital Slim River. Perkara itu disahkan Setiausaha Agung Seniman, Hafiz Nafiah. Arwah pengsan di Sarang Art Hub, Tanjung Malim sebelum dibawa ke Hospital Slim River dan disahkan meninggal dunia, katanya ringkas melalui pesanan aplikasi WhatsApp kepada bernama. Punca kematian tidak dapat diketahui namun difahamkan akibat serangan jantung. Selain menumpukan masanya dalam bidang perfilman, arwah juga merupakan pemilik kafe Sarang Art Hub yang dibuka di Tanjung Malim sejak 2016. Allahyarham atau nama sebenarnya, Muhammad bin Muhammad Khalid, 58 tahun, merupakan seorang penulis skrip dan pengarah filem selain merupakan adik kepada kartunis terkenal negara Muhammad Nur Khalid atau lebih dikenali sebagai Lat. Allahyarham yang dilahirkan di Ipoh, meninggalkan isteri, Hasmah Hasan dan 5 orang anak iaitu 3 lelaki, Muhammad Khalid Amin, Muhammad Khalid Adam, Muhammad Khalid Zaffar dan 2 perempuan iaitu Sarah dan Nur Hasanah. Antara filem ertangan arwah yang terkenal pastinya adalah Zombie Kampung Pisang, Hantu Kak Lima, Rob dan 18 Puasa di Kampung Pisang yang meninggalkan kesan mendalam kepada peminat filem genre lucu dan hiburan keluarga.